Sultan Johor lahirkan rasa murka terhadap Nizar. Assalamualaikum, salam satu Malaysia. Berita Nasional 8 malam edisi 14 Jun bersama saya Fathil Hidayat Ghazali. Saya Suriani Abdul Rahman. Sultan Johor, Sultan Ibrahim, Sultan Iskandar Mahu Datuk Seri Muhammad Nizar Jamaluddin memohon maaf kepada seluruh rakyat Johor, tidak kepada baginda sahaja. Baginda murka dengan kenyataan bekas Menteri Besar Perak itu yang mempertikai bidaan nombor plat WWW1 dan menyifatkan Muhammad Nizar sebagai orang yang lupa adab Melayu. Satu teguran baginda kepada Timbalan Pesuruhjaya PAS Perak itu, usah sibuk mencari kudis di kaki orang lain sedangkan tokak di kaki sendiri tidak mampu diubati. Tindakan pemimpin ini bukan sahaja mendatangkan kemurkaan kepada saya, tetapi juga satu penghinaan kepada rakyat dan kedaulatan negeri Johor. Saya harap dia sedar siapa diri dia dan kesilapan yang telah dibuat. Jika dia hendak minta maaf, mintalah maaf kepada semua rakyat Johor, bukan kepada saya seorang saja. Pepatah Melayu sering mengingatkan, telajak perahu boleh diundur, telajak kata buruk padahnya. Bertitah merasmikan pembukaan penggal persidangan kelima Dewan Negeri Johor ke-12, Sultan Ibrahim juga kesal ada pihak cuba gugat perpaduan rakyat demi kepentingan politik sempit. Mereka sanggup menabur fitnah dan menghasut rakyat untuk membenci raja serta membangkitkan isu-isu sensitif kaum dan agama dengan tujuan menimbulkan kebencian dan menghancurkan keamanan dan kemakmuran negara kita. Namun begitu, saya percaya rakyat Johor bukanlah masyarakat yang mudah terpedaya dengan tipu helah musang yang berbulu ayam ini. Kepada wakil rakyat dan pemimpin masyarakat, baginda ingatkan mereka supaya sentiasa jaga adab, tingkah laku dan berhati-hati membuat kenyataan. Dan kepada Datuk Seri Muhammad Nizar, jangan cuba berlagak pandai dan keluarkan kenyataan sesuka hati jika tidak tahu perkara sebenar.